Assalamualaikum. Terima kasih kepada korang yang masih lagi setia bersama dengan kami di Rakita dan uh, mana yang dengarkan di uh, radio kita frekuensi 107.9. Terima kasih banyak-banyak. Minggu ini buka cerita bersama dengan saya Zura dan uh, seorang kata kaunselor rumah tangga kita jemput uh, Encik Fazli Aziz. Kita nak bercakap pasal uh, isu rumah tangga pasangan muda yang mana sekarang ni 21 22 tu dah kebiasaannya waktu orang kahwin kan, betul tak? Ya. Yeah. yeah. kita akan bercakap kejap lagi terus Kalirah kita 107.9 Lebih real Lebih fresh Dengan segmen baharu Next up Muka Cerita Pop Culture My Sukan Corner Bersama tetamu menarik setiap minggu Hanya di Rakita 107.9 Alright guys, kembali bersama dengan saya Zura hari ini dalam buka cerita bercakap mengenai isu rumah tangga. Lagi-lagi kepada pasangan muda dan Zura menjemput Encik Fazli untuk kongsikan dengan kita. Siapa yang memang follow TikTok tahulah kan Encik Fazli ah, bagi. Okay. Tak dekat situ kan. Okey, kita bercakap pasal pasangan muda ni. Of course, orang yang nak dengar ni mesti dah tahu siapa Encik Fazli ni kan. Orang muda lah kan? kan? <laughs> orang muda tu betul. kita nak tahu jugalah background Encik okay. Fazli sebelum ni. Uh, terima kasih Zura. Uh, saya perkenalkan diri saya Fazli Aziz lah. Uh, kalau dulu orang kenal saya sebagai Fazli UNIC. Ah, ini ah, uh, ah, sikit. Ah. <laughs> orang tanya UNIC tu apa? Kumpulan nasyid dulu lah. Yeah. Uh, kalau dulu lagu apa Ainul ya? <Sing> Mardiyah. Ah, itu dulu salah. Masa itulah zaman muda-muda. Ha, zaman muda muda, <laughs> muda lagi. Ha, tapi walaupun saya terlibat dalam UNSC, masa itu saya memang belajar dalam degree Bachelor Pendidikan Bimbingan dan Counseling lah. Uh -huh. uh, dan memang saya berdaftar dengan Lembaga Kaunselor Malaysia. Okay. Sebab kaunselor dengan motivator ni lain. Uh -huh. uh, tak motivator belum tentu boleh jadi kaunselor sebab oh. dia kena ada lesen. Baik. Ah, uh, kaunselor ni lesen, kena ada lesen. Uh, tapi kaunselor boleh jadi motivator. Ah, uh, sebab counseling okay. ni kita belajar khusus berkenaan dengan apa untuk kita bantu orang, teknik bantu, faham ...apa konseptual masalah dia apa uh -huh. semua... ...dengan secara berstruktur lah. Uh -huh. ha, itu kaunselor lah. Okey. Ha, dan ya. kita dapat tahu juga... ...Encik uh, Fazli start hmm. buat video ni masa PKP. Masa PKP. Ha, kenapa masa PKP tu macam terasa dan tergerak hati... ...oh kali ni aku memang nak fokus kepada... ...kaunselor rumah tangga lah. Dia uh, macam ni Zura. Sebab uh, PKP ni ramai ramai orang ingat PKP ni bonding time. Itu erat ke hubungan uh -huh. kan. Tapi? Uh, tapi itu untuk pasangan yang sebelum berlaku PKP... ...itu tak ada isu. Tak ada masalah. Uh -huh kan. Ha, jadi kalau pasangan yang ada masalah. Contoh sebelum PKP dia mungkin dia serabut dengan pasangan dia, start motor pergi cari kebahagiaan kat kedai mamak, ke -kegur, ke -kegur. <laughs> Tengok Betul. mamak pun bahagia kan. Mamaklah yang dia baik kan. Uh -uh. Tapi bila berlaku PKP dia tak boleh keluar. Ha, jadi kalau contoh dia ada isu dengan pasangan, dia sakit hati dengan pasangan. Uh -huh. Nampak pasangan terbaring pegang telefon kan. Sakit hati lagi. Jadi sakit hati makin sakit hati. Jadi itu akan menyebabkan menyebabkan Uh, tension meningkat dalam rumah tangga sewaktu so, PKP. Sebab tu kalau kita tengok statistik eh penderaan meningkat, mm -hmm. penceraian meningkat mm -hmm. waktu PKP. Jadi sebab tu saya rasa masa tu apa yang boleh saya bantu masa tu? Uh, kita pun duduk rumah kan tak tahu nak buat apa kan. Mm. Jadi saya kata tak apalah saya buat sesi kaunseling percuma. Masa tu saya offer sesi kaunseling percuma. Okey. Dan rata-rata uh, ramai juga lah yang mendaftar. Dan di hadapan yang ramai yang mendapatkan sesi. Kemudian satu yang kedua saya menulis dalam isu-isu daripada uh, klien tu kita tulis Uh, apa ni, Menulis Menulis dekat media sosial lah uh -huh. Bawakan balik cerita tu bawakan Untuk jadikan sebagai panduan ha, lah. Cuma bila saya bawakan cerita-cerita Daripada klien ni Saya akan rahsiakan identiti satu uh -huh. Yang kedua Detail-detail yang boleh menunjukkan Identiti pun saya tak cerita Cerita-cerita okay. ha, tentang situasi Keadaan itu saja mm -hmm. ha, Daripada situlah bermula Akhirnya saya berjaya menyiapkan Dua buah buku Waktu PKP ha, Tajuknya okay. Bukan Sekadar Cinta Wah, kita duduk sibuk ni, Duduk gaul buat dalgona kopi tak jadi-jadi. Ha. Orang lain buat keluar dua buku tau. Ya Allah. Alhamdulillah. Okey, bercakap pasal isu okay. rumah tangga ni yang mana kita tahu zaman sekarang ramai anak muda yang kahwin awal. Mm -hmm. Macam dulu 26 dah orang dah panggil andar tu dah. Ah. Kan? Zaman sekarang 21, 22 tu normal. Lagi awal kahwin lagi seronok orang kata menjauhkan daripada maksiat lah kan. <laughs> ha. tapi bercakap pasal tu mungkin Cik Fazil boleh komen dengan kita. Mm -hmm pasal pasangan muda yang mendirikan rumah tangga ni hmm. adakah diorang ni ikut trend ataupun budak-budak sekarang ni cepat matang em um, okey pertama saya ingat saya nak jawab soalan ni zura hmm. eh. uh, sebenarnya kahwin ni yang sesuai umur berapa 23, 24. Kenapa 23, 24? Sebab itu fasa yang uh, macam saya, saya memikirkan nanti dapat anak tak tua sangat. <laughs> <laughs> uh, ataupun mungkin okay. dalam fasa-fasa itu pergaulan kita terlalu bebas. Okay. Jadi okay. nak elakkan daripada benda-benda uh, yang tak sepatutnya terjadi. Boleh dah tukar Apa jadi host, <laughs> jadi panel. <laughs> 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 tak, saya nak cerita macam ni. Uh, perkahwinan ni bukan kira umur. Uh -huh. Sebab yang paling penting adalah kematangan. Uh, sebab tu kalau kita tengok uh, ada orang muda kahwin bahagia daripada hmm. umur 21 start kahwin kan dia bahagia anak ramai kita tengok yang kahwin umur 30 40 pun boleh tentu kekal betul sebab isunya adalah bagaimana kematangan kematangan ni kita nak tengok dari segi apa dari segi bagaimana dia handle isu hmm. handle komunikasi handle perasaan emosi kan so itu adalah matang uh, apatah lagi matang dalam perancangan perancangan kekeluargaan perancangan kewangan hmm itu semua faktor-faktor yang main peranan menentukan kebahagiaan. Sebab itu kalau tanya saya kalau umur 21, 22, 23 kan. Tak ada masalah. Soal trend ke, tidak trend, tetapi bila dia tahu dia perlu kahwin, dia rasa dia, dia bersedia untuk kahwin, mm -hmm. dia ada ilmu untuk kahwin maka silakan. Ah, nak silakanlah. Kan, umur 21 tapi sudah ada income yang okey. Mm -hmm. And then a uh, you dah dah nak jaga diri. Ah, uh, especially nak jaga diri ni penting. Mm -hmm. Sebab dia tahu kalau aku tak kahwin ni kang mula mula mencari ramai pula dia punya apa spare part lah apa ah, yeah. <laughs> Haa ya Baik kita jaga secure Baik kan Baik jaga secure sebab saya sendiri pun saya dululah antara orang yang saya punya cita-cita dulu waktu belajar di universiti uh. dulu aku nak kahwin awal Sebab? Ha. So, nak jaga diri lah ya. Nak jaga diri ha. Sebab saya ni jenis yang penting kita tahu Zura kita ha. ni orang yang macam mana ha. saya ni jenis orang yang tak boleh duduk seorang Oh manja. lho manjur oh, oh, hai, Ya <laughs> lah memang lah kan okey, <laughs> okay okay ha. Jadi jadi sebab tu kalau saya pergi mana-mana sekarang pun saya berdua. Ha. Uh -huh. Ya. Hatta pergi program TV ke apa ke saya akan pergi berdua program. Ke. Sebab itu saya saya punya personaliti. Jadi masing-masing uh -huh. punya personaliti berbeza. jadi anda rasa perlu tak untuk ada bersama, ada teman elok kita terjaga kalau tak. lah. Masing-masing punya dalam masa muda saya nak sebut macam ni. Anda lebih jelas apa keperluan anda, anda lebih jelas apa yang menyebabkan anda perlu kahwin uh -huh. dan anda telah bersedia dari segi eh uh, ilmu khususnya. Yeah. Kewangan tak ada tak ada masalah lagi. Pada saya kewangan duit ni hmm. boleh cari, banyak cara boleh cari duit. Tapi bila kematangan tu tak ada ilmu tak tak, tak cukup, itu yang bahayalah. Mhm sebab bila kita tengok sekarang kan, orang kahwin, dia pun nak kahwin juga ah. kan. Itu yang masalah isunya adalah bila kita hmm. rasa macam kalau aku oh, ni dah kahwin aku tak kahwin-kahwin lagi. Oh. Kita dok tengok kawan-kawan kita sekal. kita semua dah kahwin dah tinggal aku je tak kahwin lagi. Kenapa? <laughs> tak ada orang nak aku ke kan? Uh, uh, tapi kalau itu itu pemikiran dia ya? macam ni kan. Kerisauan tu sebab apa? Kalau kerisauan tu disebabkan kita rasa oh aku ni tak laku ke? Oh. Kan? Malu tak laku ke tanya. tak ada orang asyik orang tanya kan. Uh. Soalan saya mana yang lebih anda suka? Anda nampak tak laku tapi anda tenang dan selesa uh -huh. berbanding anda kahwin yang terlalu cepat-cepat dengan orang yang salah. Uh. Kan? Keadaan macam ni. Saya uh. saya semalam zura beberapa yang lepaslah saya pernah berceramah di penjara. Okay. Bersama dengan banduan wanita. Okay. bila saya ceramah dan kebanyakan banduan ni adalah pesalah-pesalah dadah. Okay. Dan punca salah dadah ni tahu kenapa? Suami, pasangan. Hmm. suami saya dapat satu soalan. Dia tanya Cik Fazli macam mana saya nak saya nak buat saya nak berubah tapi kalau pasangan saya nak tak berubah macam mana? Boleh tak saya ambil anak saya lari? Saya kata puan kalau suami masih tak nak berubah terlibat dengan dadah, puan boleh minta fasakh. Betul. Dibenarkan dalam Islam. Maknanya kita nak jaga diri. Mm -hmm. Kan? Tapi nak ceritanya ramai terjebak disebabkan pasangan cinta, emosi cinta, boyfriend ke, mm -hmm. apa ni? Uh, suami ke, dia tahu benda tu salah Tapi disebabkan sayang sangat kan yeah. So dia macam hmm, so Tak apa-tak apa Pasangan apa. yang kita pilih ni adalah Hala tuju hidup kita Kalau anu. suami tu elok Eloklah jadinya kehidupan Sebab tu saya rasa Saya, saya selalu sebut macam ni Jangan risau kita tak, tak Apa ni Tak kahwin awal daripada kita kahwin awal dengan pasangan yang salah. Lebih baik kita memilih betul-betul sebelum kahwin. Yang ni kena educate mak cik bawang lah. Lagi. Sebab <laughs> dia orang ni yang push bila nak kahwin bila nak kahwin. Ah ada orang kerajaan. <laughs> lah. <laughs> saya pun nak kena. Tapi dulu. tapi surah saya saya suka saya suka macam ni. Saya suka nak ajak untuk orang muda lah. kalau kalau kan mak cik suka tanya kan. Kamu kenapa tak kahwin lagi apa semua kan. Soalan saya kenapa kita sakit hati bila orang tanya macam tu. Sebab kita tak ada calon. Ke macam mana? Ke kita Salahkah kalau kita tak kahwin lagi? Ha. Kan? Jadi kalau makcik tu tanya, kenapa kita nak sakit hati bila kita belum kahwin lagi? Tak salah tak kahwin lagi. Mm -mm. Kan? Jawab je lah. Oh, tak ada jodoh. Ah, tak ada jodoh. Kan? Dan soalan saya lagi, kenapa dia nak tanya kita? Sibuk-sibuk nak tahu. Muka, kenapa Mungkin sibuk nak tahu? Mungkin dia ada calon. Tahu? Mungkin dia ada calon. Tapi salah satunya adalah kerana dia nak ambil berat pasal kita. Oh. dia wah, nak dia tahu. Positif betul ya? Tak, sebab itulah dia. Contoh, kalau, contoh, kalau Zura tak penting. Kenapa saya nak tanya Zura dah kahwin ke belum? Uh, -uh kan contoh kawan-kawan kita yang lain dengan kita jumpa kan kalau contoh anak saudara kan jumpa kan kadang-kadang kita nak tahu je kita nak tahu dan kadang-kadang daripada kita fikir negatif baik kita jawab macam ni tolong mak cik belum jumpa lagi mak cik doalah saya Yelah. jumpa jodoh yang baik uh -uh. yang baik macam suami mak cik contohlah <laughs> kesian tinggal-tinggal mak cik terbalik dah <laughs> tak nak tanya lagi dah mak cik dah lama, lama dah suami meninggal <laughs> Ah tu balik jangan baliklah kan. Okey okay, baik kita akan buruk lagi mengenai isu rumah tangga lagi-lagi pasangan muda zaman sekarang ni terus kekal diura kita 107.9. Lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen Baharu. Next up. Muka cerita Pop Culture My Sukan Corner Bersama tetamu menarik setiap minggu Hanya di Rakita 107.9 Masih lagi di sini bersama dengan saya, Zora, dalam Buka Cerita. Sebenarnya saya berdebar juga hari ini sebab saya interview seorang ha. host TV. Allah. Pencin <laughs> takut. Pe eh, tak apa. Yang pencin ni legend. Allah. Ha. Okey, bercakap pasal okay. isu Rumah Tangga ni kan yeah. yang orang kata... Nak kahwin nak ke kena ada ilmu. Ilmu apa tu sebenarnya? Ah, Selain kan, daripada kita kena pergi kursus kahwin, betul. tahu pasal apa orang kata apa yang patut suami salurkan pada isteri dan juga taat macam mana. kan? Ah, macam ah, mana tu Cik Fazli? Ah. Ilmu okay. apa yang perlu kita tahu? Kan kita selalu dengar kan orang kata nak kahwin kena ada ilmu. Ah. Tapi soalan ni betul. Ilmu apa? Cuba kita spesifik dan detailkan ilmu apa sebenarnya patut ada pada seorang suami dan isteri. Mm -mm. Pertama sekali adalah ilmu agama. Ilmu agama tentang apa? Satu ilmu tentang fiqh rumah tangga fikhul munakahat. Maknanya, apa yang boleh, apa yang tak boleh dalam rumah tangga. Kena belajar lah. Bukan solat je. Bukan solat je. Ini fikah khusus tentang rumah tangga. Kan, nafkah tu apa, berapa banyak nafkah nak kena bagi dan sebagainya. Kan, Ketaatan isteri pada suami ni sampai tahap mana. Kan, Apa yang suami boleh suruh, apa yang suami tak boleh suruh. Uh -huh. Itu. Kemudian lafaz, contoh, gurau pasal lafaz cerai. Ke apa. itu semua fikah yang perlu kita belajar. Betul. Kan, kadang-kadang saya bukan apa azura kadang-kadang ni ramai pasangan yang dia tak boleh kontrol emosi kan dia boleh kan aku cerai kan, kan aku cerai kan kan aku cerai uh, cerai uh, aa uh. kan? yang sebut saya jumpa kes-kes yang dia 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 punyalah tak nak uh, apa ni uh, isteri dia suruh-suruh dia berhenti ada sesuatu yang perlu uh -huh. tak buat kan dia sanggup taklik tau kalau abang buat lagi, abang akan jatuhkan talak kamu. Ya. Sangat. Semudah itu. Sebenarnya taklik ni bahaya tau. Habis kalau berlaku, jatuh lah. Ha. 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 Ada satu kes kat social ha. media jugalah. Ha. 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 Bila suami meletakkan taklik. Uh, isteri meletakkan taklik. Suami-suami meletakkan taklik ha. tu... Ha. Uh, dan sebenarnya dah terjadi pun tapi dalam tak sedar benda tu dah 3 tahun berlalu Allah. dah ada anak lagi seorang itu uh, itulah yang kita kita takutlah jadi Takut kan sebab tu benda ni kena belajarlah dan kalau ada apa-apa isu rujuk kepada jabatan agama rujuk kepada biar mahkamah yang tentukan hmm jatuh ke tak jatuh talak biar mahkamah yang tentukan sebab saya jumpa juga ada yang dah terjatuh dah pun tapi dia buat tak tahu dia kata tak apalah kita kita ni kan daftar dekat mahkamah dia punya perkataan tak apa tu tak <laughs> okay. apa kita-kita <laughs> je yang tahu <laughs> kita je yang tahu macam pertama ilmu fiqh yang kedua adalah ilmu insani ataupun ilmu kemanusiaan tentang apa pertama adalah ilmu memahami diri kita diri okay. ilmu tentang emosi kan ilmu tentang mengurus emosi sebab banyak rumah tangga yang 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 ter terbubar hanya kerana disebabkan oleh emosi hmm tak terkawal. Saya ada satu contoh. Ada satu kes. So, isteri ini sangat baik dengan suami ini lah. Ada anak lah. Satu hari suami balik bagi tahu yang abang nak kahwin seorang lagi. Agak-agak apa respon isteri? Ada tak macam ni? Ya kebang, bang, Alhamdulillah dah lama saya doa. Ya Allah, itu wanita syurga. <laughs> of course lah isteri mengamuk. Ha -ha. <coughs> Jadi bila isteri mengamuk, orang oh, orang dia tak tahan. So bila dia tak tahan, aku curahkan kau talak tiga. Allah. Tak pasal-pasal jatuh. Jadi bila buat sesi dengan saya saya kata uh, pertama memang kena rujuklah jatuh ke tidak jatuh tu berapa betul ke 3. Mm -mm. Yang kedua adalah kalau jatuh tiga, isteri kena bersedia untuk terima keadaan tu. Hmm ada ada step by step dah. Ah ada step by step kena terima. Sama kan. Ah step by step dan yeah. yeah, benda tu susah. Memang Sangat sangat payahlah ah, keadaan itu. Ah, ah. Jadi yang tu memang kena rujuklah dalam masih muda. Hanya kerana emosi. Baik, ilmu yang ketiga yang kena belajar tentang komunikasi. Ini yang paling payah ni. Masalah Aha. isu komunikasi ni bukan kata zaman dulu je zaman sekarang pun sama juga. Ya. Lagi teruk. Ah, ha. dia sekarang ni dia bukan ikut dia bukan kira generasi. Hmm. Ilmu komunikasi ni dia memang tentang individu yang ada dalam tu macam mana dia nak communicate. Macam mana dia nak selaraskan sebab kita dengan pasangan kita ni ada perbezaan. Aha. Saya bagi contoh kan. Katakan Zura dibesarkan dengan baju semua ayah semua basuh, basuh, awal ni masing-masing basuh sendiri. Uh -huh. Ayah pun basuh sendiri. Kan? Ya. Tiba-tiba kita kahwin dengan suami. Suami yang memang mak dia buat semua untuk dia. Dan dia mengharapkan kita buat untuk dia juga. Bila kahwin, dia mengharapkan benda yang sama. Ha. Isteri pula mengharapkan. Suami, suami yang kecil. Suami. Ha, suami itu buat sendiri. apa pun semua seperti mana ayah ayah dia buat kan. Ha. Jadi ada perbezaan. Nak selaraskan perbezaan ni, Kena komunikasi. Ha, dia tak akan jadi. Dia tak akan jadi. Okey suami akan ikut 100% apa isteri nak. Isteri akan ikut 100% apa suami nak. Tak. Ha. Dia kena kurangkan perbezaan selaras. Sebab mana mungkin isteri suami akan berubah ya, 100% 100% untuk isteri isteri akan berubah 100% untuk suami tak dia biasa dia akan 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 rapatkan perbezaan itu dengan komunikasi tapi kan kalau macam ini nak kena bincang sebelum kahwin ke lepas kahwin lepas kahwin dah dah benda dah terjadi macam mana gitu sebab ada perkara boleh dibincang sebelum kahwin hmm. ada perkara yang memang dibincang sepanjang perkahwinan Ah. sepanjang perkahwinan. Antara yang sebelum kahwin tu? Sebelum kahwin boleh bincang contoh tentang perancangan, anak, duduk mana, apa semua kan. Tak orang tak kata gatal lah. Eh? Ha? <laughs> lah. saya lebih bimbang, saya lebih bimbang Zura. Dah 8 tahun couple langsung tak bincang pasal kahwin. Oh, ah, itu masalah juga <laughs> tu. <laughs> masalah juga Cara tu. Saya lagi bimbang kan? yang tu. Tak tahu tahu, tahu, tahu tak ada apa-apa dah. Ah, at least bila kita, contoh kita baru couple 8 bulan, 7 bulan, kita dah bincang pasal perkahwinan. Maknanya, Kekapelan kita Kekapelan <laughs> Ada hala tuju Aa, Ada direction betul, betul. Kita bukan nak berkenalan Suka-suka tak Kita ada matlamat nak kahwin uh, Jadi maknanya ha. uh, Borak pasal anak Masa kapal tu Bukan gatal lah. Kan? Ha, ha, ha. Sebab bukan saya kata. biasa terdengar Ambo ah, tak kahwin lagi Dah cerita ha. pasal anak Itu perancangan Cuma Cara perbincangan tepat perbincangan tu pastikan tempat yang baiklah ya itu lah, lah. insyaallah ha. kalau boleh kat masjid kan <laughs> lepas solat kita bermuhasabah ha lepas salam pertama dah assalamualaikum Okay. <laughs> okey okay. okay. mestaka pasal okay. apa orang kata budak-budak uh, muda yang mana hmm. mungkin tak ada preparation nak kahwin ni tapi hmm. kahwin je apa pendapat hmm. Encik fazli mungkin diorang boleh ada ada masa lagi ke dia dia agak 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 uh, bila tak ada perancangan nak kahwin dan tak ada ilmu khususnya Uh, dia akan kita belajar by experience tau. Ah. Ha uh, bila belajar by experience kadang-kadang ada benda yang berlaku kita tak jangka benda tu berlaku. Okay. Unexpected lah Ha uh. uh, so bila unexpected ni, unexpected ni kita akan lebih terkejut. A dia akan lebih, betul lah. Like. Uh, ah maknanya sebab tu sebab tu penting untuk kita belajar, kita dengar nasihat orang tua dulu sebelum kahwin ni supaya kita dapat bersedia. Mm -hmm. Saya bagi contoh yang mudah eh. Uh, sebelum kita uh, sebab tu saya rasa dalam satu buku, saya tulis ada buku satu buku satu saya itu saya tulis tentang mindset perkahwinan. Uh -huh. ha, contoh satu contoh eh. Ya. mindset perkahwinan yang, yang salah apa dia? Pasangan kita adalah hak milik kita. Oh salah. Salah. Eh dia dah jadi suami saya macam tu. dia uh, dah, dah jadi suami saya. Tapi pasti kan jadi hak milik. Ha, sudah macam mana. Oh, <laughs> sebab lelaki okay. boleh kahwin okay. lagi. Oops, <laughs> <laughs> oh, saya tak sebut. <laughs> tak, saya nak sebut macam ni. Kita per perkahwinan ni, suami dengan isteri, uh -huh. Kita ni dengan pasangan kita, kita berkongsi hidup ke kita memiliki hidup pasangan kita? Berkongsi hidup. Berkongsi hidup, maknanya bukan memiliki. Oh, tapi kalau perempuan, dia lain. Dia uh -huh. memiliki tu macam uh, maksud memiliki tu uh -huh. tak ada orang lain boleh boleh uh, dapatkan. Okey. Maksud saya bila sebut perkataan berkongsi dan memiliki. Kalau kita ambil mindset memiliki. Dia macam handphone, kita ada handphone. Uh -huh. Kita boleh buat apa saja dengan handphone. Handphone uh -huh. ni tak akan melawan sebab dia milik kita. Ya. Yeah. Oh, Okey. Oh, manusia lain lah manusia ya Manusia lain Kita faham Manusia ni apa maksud berkongsi hidup Maknanya Dia buat keputusan untuk hidup bersama kita Kita buat keputusan untuk hidup bersama dengan dia Aha. Maknanya sama-sama bagi komitmen Untuk duduk dalam satu rumah tangga Isu dia adalah Contoh Bila pasangan kita berubah hati Ah, Masalah pula ha, Masalah pula kan Aha. Jadi saya kata Dia bukan milik kita Kita hanya boleh mengorak dia Menawan dia Supaya dia sentiasa tertawan pada kita mm -mm. Tapi boleh tak kita pastikan Selama-lamanya dia duduk dengan kita Baik, kita akan bercakap pasal komitmen sekejap lagi Sebab uh, kita tahu zaman sekarang ni kan uh, Ada orang marah Kenapa yeah. nak kena share Bayar rumah share, bayar kereta share yeah, okay. uh, Kita akan berbual sekejap lagi Terus kali ni Raya Kita 107.9 Lebih real Lebih fresh Dengan segmen baharu, next up, buka cerita pop culture, masukan corner. bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita 107.9. Masih lagi di sini bersama dengan saya Zora dan juga Cik Fazli dia yeah. seorang kaunselor rumah tangga kalau ada masalah rumah tangga boleh jumpa Cik Fazli boleh, dekat boleh, TikTok pun banyak kongsi isu-isu rumah tangga zaman betul, sekarang betul. lah kan bila kita cakap pasal orang-orang muda zaman sekarang ni basically kita tahu perubahan zaman tu a hmm. membuatkan dia orang rasa macam semua kena tong-tong, semua kena share ah. rumah apa kata kereta dan semua expenses semua kena share apa pendapat okay. Cik Fazli Pada saya macam ni pertama kita lihat dari segi asasnya apa hmm asasnya adalah lelaki bagi nafkah pada isteri suami mm -hmm. okey so nafkah tu apa dia pakaian tempat tinggal makan minum kan uh, apa tu barang pembersihan diri itu adalah nafkah okey maknanya kalau isteri bekerja mm -hmm. uh, dan dia boleh terima minimum nafkah tersebut uh -huh. okeylah dengan redor dengan redhanya uh, ha -ha. kalau yeah? tak redha tapi dan sedar kan nafkah ni mengikut kemampuan suami aa ah. Uh, asasnya <laughs> okay. mengikut bukan kita sebut okay, barang pembersihan diri okay, saya nak barang jenama sekian-sekian harga 300 tak boleh oh, okey okey dia mengikut kemampuan suami suami mampu beri yang apa itulah dia uh -huh. okey tapi kalau contoh isteri kata oh, bang tak apalah apa ni uh, saya top up sikit lah untuk abang supaya abang pun relax sikit apa semua kan maka itu adalah keredaan masing-masing jadi hmm. teruskanlah Di isu dia macam ni isu ni adalah kita nak uh, upgrade kita punya hidup tapi kita tak nak kita nak letak 100% pada suami. Hmm. Wajib tak suami ikut? Tak wajib. Uh, depends pada suamilah. Sebab ikut kemampuan okay. dia. Okey. Okay, itu asas dia. Uh -huh. Itu asas dia. Ikut kemampuan suami. Uh, itu asas dia. Maknanya, uh, kita kena pegang yang itu dulu. Uh -huh. lah kita kata, okey, tak apa. Kita bincang dengan suami. Bang, saya akan kerja tapi saya akan bantu sekian-sekian-sekian. Uh -huh. Okey. Uh, maka, sama-sama reda bolehlah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Mas, mas, tak ada mas, mas. isu pun. Kena ada akad ke tak payah? Uh, Atau macam apa paham-paham je lah, tak nak faham. perbincangan dengan lebih jelas lagi bagus. Okay. Uh, sebab, okay, tak, abang, yang ni saya bayar. Yang ni abang bayar. Yang ni semua abang bayar. Yang ni semua abang. <tik> tak salah. Tak kisah <laughs> okay. lah tapi penting masih uh, suami redha isteri redha. Itu cukup lah. Kita masih lagi boleh menggunakan uh, apa duit suami, duit isteri, duit isteri duit isteri. Boleh buat masa lagi relevan ke? <laughs> uh, duit ialah duit isteri memang duit isteri. Uh, uh, ha. Suami dia. tak boleh uh, uh, kan? Suami tak boleh paksa menggunakan duit isteri tak uh -huh. boleh. Uh, tapi dia macam ni Zura. Contohlah kan. Saya bagi satu situasi eh. Contohlah Zura dengan suami. Ini contoh saja uh, contoh, contoh. saja. Okey. Suami kerja Uh, katakan kat katakan pukul 8 balik pukul 5. Uh, disebabkan dia nak memenuhi keinginan kita pun semua dia terpaksa tambah lagi kerja. Okey. So suami keluar pagi balik malam. Hmm. Surah nak anak tak bagi tak? Taklah tak, lah, tak bagi sangat ah. Kan, hmm. tak ada masa kan. Tak Macam masa. malam je boleh jumpa. Tu pun dah dah makan-makan uh, makan, Pagi esok pun pagi. Heeh. Uh -huh. Okey. Jadi uh, Zura bekerja dan ada duit. Jadi mana lebih Zura nak. Tak apalah saya saya bayar malam malam tu tak apa. Kos malam tu untuk bayaskan-kan saya tercover. Hmm. Jadi abang ada masa daripada pagi sampai petang. Ah. Malik. So tidakkah itu lebih membahagiakan? Wah, nampak? Dengar tak? Ha -ha. <laughs> tak, tak sebab kan? kalau kita nak berkira, nak berkira. Dia dalam rumah tangga ni Zura, benda yang paling paling bahaya adalah berkira-kira. Ah oh, kita risau juga tu kena ha. ada give and take. Sebab tu saya kata rumah orang tangga ni berkongsi hidup. Apa masuk kongsi. Awak apa yang awak ada kita awak bagi, apa yang saya ada saya bagi. Hukum ada? Hukum dah tetapkan maknanya nafkah kan sekian-sekian kan sekian, sana. Sekian. Uh -huh. Tapi kalau kita nak hidup lebih bahagia, lebih lebih uh, life, bukan lifestyle maknanya lebih seleso. Uh -huh. uh -huh. Kan? Ah ha, jadi kalau awak willing, willing silakanlah dia kadang-kadang uh, perempuan ni dia ada satu emosi tau uh, hmm. yang mana mula-mula dia redon hmm. tapi hmm. ada ada masanya dia rasa macam tak puas hati kan hmm. ada rasa dia macam penat mungkin hmm. sebab terlalu penat kot hmm. jadi berfikir hmm. ni bukan kata perempuan je lah mungkin lelaki pun ada juga ya, kan ya. Hmm. Uh, bila bila dah tak penat tension dengan emosi yang tak yang tak berapa hmm. nak okey tu mulalah mengungkit dia, dia satu kenapa mengungkit ni mengungkit ni timbul eh? pertama saya tengok macam ni banding huh. kita duduk banding hidup kita dengan orang lain kita kahwin dengan suami kita bukan kita kahwin dengan orang lain. <laughs> so bila kita kahwin dengan suami kita, itulah suami kita, itulah isteri kita, maka terimalah dia seadanya. Itu kemampuan dia, maka itulah dia. Mm -mm. Kenapa kita nak banding dengan orang lain yang suasana dia berbeza, mm -hmm. dia punya apa, dia punya kemampuan financial dia berbeza. Berbeza. Rezeki lain-lain masing-masing. So dia dia adalah satu pemandangan yang tidak adil bila kita duk asyik duduk banding dengan orang tu. Orang mm -hmm. Hatta saya kata, bukan saja isu financial tau. Isu tentang layanan. Ha, kenapa aa, suami dia sweet, suami saya tak sweet aa, Suami orang layak, ya Allah letak bunga depan tu kan aa. Oh Lepas tu rantai emas lagi, ya Allah. makan kat restoran mewah kan Soalan saya makan hari-hari ke situ Hari-hari <laughs> dia buat tu Cuma di, di record sahajalah aa, kan Di record saja, ha. record tu bayar lagi upah orang untuk record tu Lebih <laughs> lagi Okay, cakap pasal okay. perbandingan tadi tu eh, Kebanyakan masalah uh, rumah tangga sekarang ni bermulanya daripada social media Ya, ya. Ha, so juga. so saya rasa macam ni, kita kena matang dalam menggunakan sosial media. Hmm. Kita kena jadi orang yang bijak dalam menggunakan sosial media. Saya selalu soal macam ni. Ada orang tunjuk sweet-sweet kan. Hmm. Tunjuk sweet-sweet ni sebenarnya saya kata boleh, bukan langsung tak boleh. Boleh. Sekali-sekala tunjuklah. Uh -uh. Habis kalau sampai kawan tu nak masuk tandas pun tunjuk, lepas tu jaga depan <laughs> tandas pun tunjuk, nak makan pun kan. Tak tangan <laughs> kan? Uh, kan. So nak bayar kat kaunter supermarket pun Pegang tangan lagi. Uh -uh. saya rasa ada isu kat situ. Sebab orang yang bahagia kita tak sempat nak tunjuk semua benda Orang yang bahagia ni kadang-kadang Kita macam ni Kita bahagia dengan pasangan kita Tak sempat nak tunjuk pun Cukuplah dia tahu Kita bahagia Saya bahagia Sama-sama bahagia Kau apa nak tunjuk mm -mm. Ha, Cuma sebahagian orang tunjuk ni Kenapa? Kerana dia perlu validation Dia nak kata Ya Allah bahagianya Sweetnya awak Ya Allah seronok saya tengok Okey oh. Alhamdulillah <laughs> ha, kan? Jadi kita akan rasa macam oh, Okey betul Aku sangat sweet dengan dia Dia sangat, sayang aku Aku sayang dia Ada setengah orang yang perlukan benda tu mm -hmm. kan? Ada orang tak perlukan tu dan ramai-ramai orang tak perlukan pun. Bagi bunga. Contoh Tapi... Contohlah kan. Adakah uh, orang yang tak pernah tunjuk, dia tak pernah bagi bunga? Taklah. Kadang-kadang dia lagi sweet, lagi romantik. Cuma dia tak tunjuk. Sebab dia kata, aku buat ni untuk isteri. Cukup dia tahu, cukup lah. Uh -huh. Saya bagi contoh macam ni Zura. Eh, saya, saya nak keluar topik sikit. Uh, saya pernah ceramah banyak di beberapa universiti. Saya tanya soalan, siapa sini yang tak nak kahwin? Ramai yang kat tangan orang perempuan ramai. Ada pasangan kot. Eh? Ataupun terkesan dengan apa yang terjadi kat social media. Senang uh. je <laughs> dapat bikin nombor dua Eh. Okey. Uh -huh. uh, kata betul lah salah satunya social media. Curang uh -huh. lah apa ni. Saya kata macam ni. Saya suka analogi tau. Uh. Saya suka guna analogi. Saya kata kalau kalau kamu, keluar nanti bekerja, kamu nak beli kereta tak? Uh -huh. Nak beli mesti, kereta mesti. Mesti. Okay. Kenapa nak beli kereta? Kenapa tak nak pakai motor? Uh, kereta lagi selamat lah Selamat, bapak -bapak selesa uh -uh. Kan Selamat, selesa Boleh muak ramai orang Boleh muak banyak barang kan Kalau kereta kan Motor susah Terhad uh -huh. <coughs> Okey Saya tanya lagi soalan um, Apa tu Kamu nak beli kereta Okey Kamu tak takut eksiden? Eh Naik motor lagi takut Naik motor lagi takut kan uh -huh. Okey Kalau kereta tu Kamu tak takut eksiden Kalau beli kereta uh, Takut jugalah Tapi uh, Kurang Kata risikonya lah uh. Antara yang selamat Dan yang eksiden Kereta ni Dekat jalan raya Mana lebih banyak? Antara orang bawa kereta selamat Sampai ke destinasi Dengan orang yang accident Dekat jalan raya ni Mana lebih ramai uh, Selamat sampai lah selamat. Yang selalu keluar berita Yang mana Yang selamat ke Yang, yang tak selamat Faham maksud saya uh -huh. Kan mana yang keluar dekat media sosial Yang keluar dekat berita Adalah Sebenarnya yang Yang negatif Yang, negatif. Lah. yang positif ni banyak lagi Kalau kita tengok sekeliling kita kan Berapa ramai yang bercerai Berapa ramai yang selamat Yang bahagia uh -huh. Saya rasa kalau tanya saya, saya jumpa lebih ramai yang berbahagia yang cerai mungkin seorang dua. Adalah cerai ha, kan? Adalah ada Adalah yang ada isu. Berada. Tapi yang yang ramai-ramai ni ramai ramai apa? Bahagia. Uh, isu orang lain trigger diri sendiri ni. Masalah juga tu. Hmm, Janganlah. Saya tak nafi ada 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 yang takut ni, ada yang trauma dan sebagainya. Ha, ha. Itu saya tak nafi. Cuma saya nak cerita takut ni jangan sampai tak nak. Hmm. Ha, Kali jawab isu tadi lah. Yeah. Ha. So, berbalik kepada isu perbandingan tadi. Maknanya jangan banding. Jangan banding kita tentang dia saya rasa saya rasa Zura kita ni dengan pasangan kita kan hatta adik-beradik kita pun kita tak boleh banding mm -hmm. hatta kalau kita ada kembar pun dia ada pasangan dia dengan kita dengan pasangan kita jangan mm -hmm. samakan sebab kita tak sama rumah tangga ni dia unik dan tersendiri rumah tangga Zura unik tersendiri rumah tangga saya unik tersendiri mm -hmm. dia takkan sama walaupun isunya mungkin ada isu yang lebih kurang sama latar belakang lain suasana lain tempat lain reaction lain solusinya lain Mm -hmm. Sebab tu rumah tangga kita kalau ada isu kita kena duduk bincang sama kita, kita selesaikan dengan cara kita, bukan dengan cara orang lain. Dengan cara orang lain. Sebab tu bahagia pun bahagia dengan cara kita. Ah, baik baik. Okey, saya nak saya nak selitkan sikit satu soalan eh. All right, all right. Yang mana baru-baru ni anak-anak uh, muda ramailah hmm. question benda ni bila uh, satu soalan yang what, what you can bring on the table tu oh, oh, oh. Yang bila kata oh uh, Kenapa isteri Perlu bawa sesuatu ataupun kenapa suami je yang kena kena bawa sesuatu kenapa bukan isteri maknanya isteri ni hanya duduk di rumah uh, buat sesuatu ataupun sebab perempuan biasanya uh, dia akan rasa macam lepas lepas kahwin tak payah kerja pun tak apa sebab suami dah boleh nafkah hmm. rumah kereta semua suami boleh bayar. Hmm. Kan? Jadi questionnya adalah bila budak-budak muda ni mempersikai kan apa sepatutnya perempuan bawa dan apa sepatutnya lelaki yang bawa. Oh. Ha. risau oh. eh. Kan? <tuh>, Betul. Nak jawab ni kena table besar juga ni. Uh -uh. <tuh> <tuh> Pada saya macam nilah. Um saya berbalik kepada kemampuan. Hmm. Asas nafkah suami. Okey. Dengan apa yang suami boleh bagi mengikut kemampuan dia. You selesa tak? InsyaAllah lah selesa. Ha, kalau selesa, okey lah. Uh -huh. So, you nak duduk rumah ke, you nak ni ke? Tapi kalau tak selesa, nah. kita punya, orang kata, inisiatif uh -huh. sendirilah. Kalau tak selesa, maknanya apa inisiatif kita, inisiatif kita untuk bantu? Kita boleh minta suami untuk provide ke apa kan. Tapi level kemampuan suami, maknanya level tu akan mengikut kemampuan dia juga. Uh -huh. So, kalau you nak yang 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 lifestyle yang bagus, cari orang kaya je lah. Oh, patut. <laughs> Masa kena kaya. <laughs> masa dah kahwin, alah. Tiba-tiba pula tak cukup. Sebab tu dalam rumah tangga ni, bila kita, macam saya balik kepada mindset yang betul. Apa dia? Berkongsi hidup. Mm hmm. kalau you asyik nak menuntut, you tidak menyumbang dan tidak memberi kepada keluarga, sampai satu masa you akan penat menuntut. Mm hmm. Sampai satu masa yang dituntut juga akan penat kerana asyik dituntut. Sebab rumah tangga give and take. Dan yang paling penting sebenarnya Zura dalam rumah tangga ni apa? Kefungsian. -hmm. kefungsian urunan rumah tangga. contoh, saya kata, okay, what you can bring on the table, bawa lah apa yang So, I buat apa? So, apa fungsi isteri kat rumah? Memasak lah. Memasak, mengemas rumah, jaga anak kan. Ha. kalau you sanggup buat semua benda tu, ha. lah. Tapi itulah nanti dia berbalik pada ajaran Islam pula kan. Ha, bila orang kata oh tu sebenarnya tak isteri tak payah buat pun tak apa kan. Ha, dia pun pusing-pusing kat lah. Dia sebenarnya banyak, dia banyak dia macam ni tau pada saya kalau kita nak kira apa kita punya kita punya apa uh, okey yang tugas memasak apa semua hal suami nak suami kan tu kan, payah kan. macam saya sebut di kalau kita asyik menuntut akhirnya kita akan penat hmm. ha, sebab rumah tangga ni kena, saya akan tanya balik soalan, kenapa you nak kahwin dengan dia cinta dia dah <laughs> memang cinta tapi you dah tahu dah dia tak boleh provide apa yang you nak level mengikut level yang hmm. you nak kan sebab apa kahwin dengan dia ni masa awak kahwin ni tak fikir panjang ni ha. So, kalau kita nak yang sekian-sekian-sekian, <coughs> maknanya kita juga kena cari orang yang sesuai, yang mampu seperti apa yang kita nak. Mm -hmm. Kalau dah tak mampu, tak payah lah. Ingat tu nak kahwin ha jangan kata rejah aje. Ha, Okey yang penting apa, apa kata pemilihan pasangan itulah yang penting. Pasangan penting, ha. penting. Kalau boleh orang kata sekufu supaya tak ada masalah. Ni sekufu tadi. Ha sekufu. Ha, lah. Kenapa sekufu? Tiba-tiba oh, ni -tiba. nak habis kau boleh boleh. Tak boleh boleh. <laughs> Yelah sebab kita rasa macam kalau kita memilih yang sekufu supaya ha, ha. di kemudian hari tak ada masalah yang berlaku. Mungkin Ada skufu. ada explanation lain ke? Ha, ha. Sekufu ni macam ni maksudnya adalah Skufu ni biasa kita akan tengok dari segi apa tahu latar belakang, financial, kewangan sama. kan. Kenapa sama? Kita nak yang sama. Sebenarnya skufu ni banyak-banyak ha, elemen lain banyak lagi. lagi. Latar belakang pendidikan dan sebagainya. Uh -huh. Kenapa biasa kita tengok uh, dari segi uh, kewangan ni sama? Sebab kalau contoh, isteri dulu waktu dibesarkan ada kan ada maid. Maksudnya uh -huh. sekufu ni maknanya suami ni mesti mampu sediakan maid. Hmm. Uh, supaya tak ada masalah di kemudian uh, hari supaya expectation dia sama mm. ha uh, contoh kalau isu, suami ni adalah orang biasa isteri adalah orang yang memang kayanganlah mm. suami ni marham jadi bila kahwin isteri ni kena expect untuk bukan hidup pada zaman sekarang ni kena hidup mengikut kemampuan suami yeah, dia ya betul uh, barulah dia akan rasa oh tak apalah tak apalah uh -huh. boleh terima ini. tapi kalau tak ini akan berlaku Akhirnya, uh, pencerahan ni sebab apa? Sebab dia rasa suami tak mampu bagi. Padahal suami bagi dah nafkah ikut kemampuan dia. Mm hmm. Uh, cinta tapi sebab memang dia memang manis, manis kan. Ah, Bila dah kahwin ni memang semualah akan keluar apa. Ke? Sebab emosi dengan rasional ni dia macam ni. Aha. Emosi tengah tinggi rasional rendah. Bila dah kahwin emosi makin kuat rasional naik menak naik kan. Uh. Bila rasional tengah naik pun tengok balik hmm, uh -huh. susahnya hidup. Aduh, ah, itulah <laughs> kita kita rasa macam masalah lah sebenarnya. Tapi tak apa, kita akan bercakap lagi. Uh, kita nak minta Cik Fazli kongsikan nasihat lah kepada anak, anak muda. Jadi oh, kita terus kekal di 107.9. lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen baharu. Next up. Buka cerita Pop Culture. My Corner. Bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita 107.9. Terima kasih kerana masih lagi setia dengarkan uh, bersama dengan Zora Buka Cerita hari ini. Yang mana kita bercakap mengenai isu rumah tangga. Lagi-lagi pada pasangan muda lah kan Encik Fazli. Hmm. Yang mana Encik Fazli merupakan kaunselor uh, rumah tangga. Pastinya banyak isu-isu yang Encik Fazli dapat lah kan. Yeah. Uh, mungkin boleh kongsikan nasihat lah kepada mereka yang uh, nak kahwin awal tapi tak ada ilmu. Yang mungkin dah kahwin <laughs> uh, tapi dalam pergelutan masalah rumah tangga. Dia kena kandungan surah eh masalah rumah tangga ni kadang-kadang bermula daripada persepsi yang silap je itu je. Hmm. Uh. Saya setuju yang tu. ha. <laughs> uh. Sebab saya suka ambil macam ni. Saya suka dalam sesi kaunseling saya, saya suka tanya. Uh, masa awak, masa awak kahwin dulu macam mana? Masa bercinta dulu macam mana? Manja. Manja, manis, suka senyum, semua, kan, suka, senyum ha? suka layan, suka tanya, awak suka makan apa? Awak uh -uh. oh, suka makan topoyak? Ya Allah, sama. <laughs> uh -huh. Pak kahwin dia jadi singa. <laughs> <laughs> okay. okay. Soalan saya, kenapa sekarang berubah dulu dulu bahagi dulu contoh ha. seronok kenapa sekarang berubah sedangkan kita kahwin dengan orang yang sama hmm uh, a uh, mungkin uh. sebabkan uh, hormon wanita ke Sebab <laughs> <laughs> hormon kena orang lain hurai lain <laughs> saya tak hurai lah <laughs> uh, kan tapi saya nak ceritanya maknanya dulu kita pernah bahagia adakah sekarang kita tak boleh bahagia boleh Dengan coba. orang yang sama sangat boleh sebenarnya jadi pertama pertama kita kena faham ini kepada para isteri di luar sana kita berkahwin dengan lelaki bukan kita berkahwin sesama wanita hmm uh -huh. Jadi lelaki ada cara dia sendiri, ada kaedah dia sendiri. Contoh. Kan? Alamak risau, dia macam etek wupan. tak, ini pesanan pada isteri. Jangan <laughs> pesan pada suami <laughs> okay, pula. Okay, okay. Okay. <laughs> okay, Jadi, bila kita kahwin dengan lelaki, lelaki ni kalau ada masalah, kadang-kadang, ini salah satu contoh. <laughs> kebiasaan lelaki bila ada masalah, dia diam. Ya Allah, betul lah Encik Fazli. Ha, termasuk yang bercakap ni. <laughs> <laughs> ha, lelaki dia suka diam. Dia, dia diam. diam. Diam tu maksudnya apa? Dia tengah fikir, tengah bagi, bagi masa dia. Jangan ah. duduk desak. Jangan desak. Kata, abang kenapa diam? Amang, saya nak cakap ni sendiri. So asyik diam kan. Susah nak communicate macam ni. Kita eager nak tahu tahu dia sebenarnya. Tahu. Ha, tapi sebab dia lelaki. Ada waktu dia diam. Okey. Ada waktulah Ada waktu dia diam. Okey. So, pesanan pada suami pula. Kita berkahwin dengan wanita. Ha. Huh. Kan? Bila isteri mengajuk, jangan bagi masa. Kena terus pujuk. <laughs> sebab dia ingat, orang lelaki, kenapa dia tak pujuk terus? Sebab dia kata, dia, tak apalah bagi dia masa. Sebab kita layan dia macam sama. Macam kita layan lelaki Ya. Memang kita mengajuk, alah, tak kau nak mengajak malah aku nak layan kan. We kan. Dia dah okey sikit, baru kita tanya kau, okey ke tak? Uh, so, sikit. kena faham perbezaan lelaki dan wanita. Walaupun dia tidaklah ketara sangat, tapi ada perbezaan. Uh, contoh kan, uh, kena memahami perbezaan. Ini, ini kena nak cerita ni panjang, ni punya cerita dia. Oh. Termasuklah emosi Ramai orang ingat Orang lelaki tak ada emosi Saya kata tak Orang lelaki beremosi Cuma buat perempuan je tak nampak Dia tengok macam diam je Yang beza adalah cara ekspresi uh -huh. Orang lelaki merajuk Merajuk termasuk kru-kru di muka Ni Tahu aku tahu aku tahu muka merajuk <laughs> <laughs> Merajuk ke marah ke Kita kebanyakan Kalau sebahagian lelaki ya, dia diam orang perempuan mungkin mengajuk. Memang mengajuk kan. Oh, Marah, yeah, bebel. Okay lah. uh, upload status. Upload status. Sekarang tulis status. Uh, delete gambar. Uh, Itu tak kira bakar lagi. <laughs> <laughs> kan? Maknanya ekspresi berbeza. Huh? Jadi kita kena faham pasangan kita. Okay, satu. Yang kedua. pesanan saya kepada suami isteri luar sana. Khususnya pasangan muda lah. Di awal perkahwinan ni sewaktu um, masih lagi di, di fasa honeymoon ni. Fasa uh -huh. masih membara cinta dan semangat tu kan. Uh -huh. Ada isu, selesaikan segera ada konflik selesaikan segera. Jangan biar. Jangan disimpan-simpan. Jangan disimpan-simpan. Jangan anggap uh, Nanti nanti okay lah tu. Tak, jangan. Talk about it. Cakap tentang benda tu. Kata abang, boleh tak saya nak cakap sikit? Saya minta maaf abang, tapi apa ni saya rasa kan, tak tahulah saya rasa saya minta maaf mungkin ini bukan salah abang, tapi tak tahu kenapa saya terasa bila abang buat macam ni macam ni. Mm -hmm. Saya tak salahkan abang, tapi saya rasa macam abang, boleh tak kalau kita uh, apa ni? Kita bincang mm -hmm. macam mana kita nak buat supaya benda tak berulang lagi. Mm -hmm. Terusrah. Masalah perbincangan ni pun masalah juga ha, Sebab tu saya tulis buku yang ketiga ah, Ada lagi <laughs> Tajuk dia susahnya nak cakap dengan awak Betul ha. Sebab bincang ni dia macam uh, Kalau perbincangan selalunya berlaku dekat office kan ha. Tapi bukan ha. dengan pasangan Kalau bincang ha. macam Eh kenapa performer ha. sangat ni nak berbincang kan Biasa-biasa <laughs> dah lah Buku tu saya tulis Tajuk dia susahnya nak cakap dengan awak Tips berbincang dengan pasangan Khusus pasal bincang je Saya beli nanti <laughs> Sebab saya rasa saya macam ni saya nak saya nampaklah uh, pengalaman saya Mendalikan sesi kaunseling. Saya akan tanya pengalaman uh, apa ni uh, pengalaman saya bila saya nak tahu rumah tangga ni okey tak okey, pasangan ni okey tak okey. Saya akan tanya soalan. Mm -mm. Boleh bincang tak soalan? Ah uh, isu yang kecil-kecil. Kalau dia jawab isu kecil tak boleh bincang, maknanya isu besar pun susah nak bincang. Mm -hmm. So bila isu kecil tak bincang, isu besar petah lagi. So apa berlaku sebenarnya? Mereka masing-masing menyimpan, mengumpul kan. So akhirnya sampai satu tahap kita akan jumpa Zura. Zura akan jumpa pasangannya 15 tahun, 20 tahun kahwin tiba-tiba nak cerai. 30 tahun kahwin nak cerai. Ya, itu sebenarnya buat benda yang kita terkejut juga lah kan. Okay. Isu tu bukan isu sekarang. Tapi yang lama-lama. Dia sebenarnya adalah isu yang lama-lama yang dikumpul, dikumpul, terasa, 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 terasa kan. Akhirnya, anak-anak dah besar, dah masuk universiti dah ni. Okey, saya nak mencari kebahagiaan saya sekarang. Saya tak larat lagi hidup dengan awak. Saya depression, MDD, major depression disorder. Pada sayang ni berpuluh-puluh tahun kahwin ni. Yes. Kan? Ha, itu isu dia. So pesanan saya kepada pasangan muda, ada isu selesaikan segera. Jangan anggap remeh. Sebab kadang-kadang kita anggap remeh kenapa tahu? Sebab kita rasa ah tak ada apalah. Kita rasa tak ada apa pada kita. Bukan pada, pada dia. pasangan belum tentu. Ha. Hmm. Nak kan maknanya perlukan kepastianlah. Maknanya perlukan kepastian kita bincanglah bahasa mudah bincang. Amalkan budaya Uh, perbincangan dalam rumah tangga amalkan budaya untuk kita seimbang dia dia, dia dia perbincangan ni dia ada uh, apa ni um, ada perbincangan waktu biasa ada perbincangan waktu konflik mm -hmm. uh, tak boleh berbincang waktu konflik ke macam mana uh, tak ada perbincangan waktu biasa perbincangan contoh bincang uh, kita ada, uh, kita ada kita ada apa kita ada hal yang nak diselesaikan contoh sekolah anak ke apa kan mm -hmm. okey itu perbincangan biasa mm -hmm. dari satu lagi perbincangan tentang konflik waktu konflik uh -huh. contoh ada pembincang ada kita bergaduh ke ada ni ke jumpa benda-benda ke apa kan so yang tu nak kena dibincangkan so hmm. nak Cik Fazli hmm. bila waktu yang tepat untuk kita membincangkan Konflik yang seriuslah okay. waktu tu jadi ke waktu tu ke sebab emosi tengah marah kan hmm. ha kalau tanya saya jangan bincang waktu tu jangan bincang waktu tu ya yeah. tengah tengah menutup tengah tahu poin okey panas panas biar dulu sejukkan dulu <laughs> pergi la mandi kolam dulu ke apa beli aiskrim beli aiskrim okey sejukkan dulu sebab perbincangan tentang hal yang sensitif dia perlukan persediaannya cukup. Uh -huh. Dia pers dia perlukan ten tenang yang cukup untuk bincang. Sebab ramai orang ingat dia berbincang dengan pasangan tapi hakikatnya itu adalah sesi luah perasaan. Hmm. Ha, ha. Eh tak ada tak ada ending. Tak ada ending, tak ada solusi. Bila lu sesi luah perasaan, aku dah lama tahan aku nak cakap juga aku tak kira kan. Itu adalah sesi luah perasaan. Sesi perbincangan, contoh kalau kita nak meeting. Ada agenda uh -huh. Kan? adalah apa Ada ini. kan, ada agenda, ada susunan, apa solusi dia? Okey, so semua tu perlu disusun dengan betul. Sebab tu perbincangan waktu konflik ni lagi lagi perlu kepada teliti cara yang betul. Mm -hmm. Hatta nak mengajak pun ada dalam buku ke? Ada. Ada hmm. di dalam buku. Sebab kita <laughs> memang tak cukup masa nak cakap banyak ya. Ya, itulah oh. dia. So, pesanan saya kepada semua, semua anak muda di luar sana lah yang dah berkahwin, baru berkahwin. So, amalkan budaya berbincang dalam rumah tangga. Hmm. Dan yang ketiga, uh, dia kena ada aktiviti yang bersama selalu dibuat untuk mengeratkan hubungan. Ah, Salah cari satunya, benda yang hobi-hobi lah. Hobi-hobi sesama. sesama. Salah satu yang paling powerful ni apa dia? Adalah solat jemaah. Ah, Saya nak sebut, sebut lain tadi Tapi ah, itu yang yang seharusnya lah ah, <laughs> Yang lain yang pun boleh juga <cuk> Banyak juga yang, yang yang powerful Tapi maknanya kita kena tackle Dari sudut kognitif Kita kena tackle dari sudut emosi Kita kena tackle juga dari sudut spiritual mm -hmm. Spiritual ni solat jemaah lah yeah. okay. uh, Sudut kognitif apa Sudut kognitif dengan emosi ni apa dia Buat aktiviti sama-sama Pergi mancing Itu, itu buat, perlu buat Perlu mm. Jangan kata tak perlu Jangan kata oh solat jemaah semata-mata Lepas tu yang lain tak payah buat Lepas tu masing-masing buat kerja sendiri Tak juga Saya kata kena holistik Kena menyeluruh yang, yang Zura nak sebut tu apa tak <laughs> nah, camping sebab, sebab saya ada baca satu ha. isu ni lah kan daripada camping lah aku kenal pasangan aku katanya ha, sebab camping okay. uh, ni memerlukan kesabaran yang tinggi lah kan ha, ha. daripada cara nak memasang ha. jadi daripada itu kita kenal oh pasangan aku ni baran tak boleh buat bincang ha, ha, ha. betul itu nak kenal pasangan boleh lah aktiviti ha, ha. macam ha, ha. tu kan camping Orang kemping kata kemping Orang mengail Orang mengancing dia kata mancing <laughs> Betul <laughs> Orang main futsal kata Main futsal sebenarnya Main futsal ni mengajar tentang kesabaran Oh <laughs> jenuh lah nak bawa bini uh, Tapi nak ceritanya Aktiviti ni penting mm -hmm. uh, Sebab sebenarnya dalam aktiviti jugalah Kita mengenal pasangan kita Sama ada kita dah kahwin atau belum kahwin mm -hmm. Bahkan Bahkan eh Kes curang juga boleh berlaku Dengan aktiviti yang dilakukan bersama Oh. Curang di tempat kerja Aktiviti bersama dah tu Ya yeah, betul uh, Topik lain pula Nampak gaya ni okay, so. okay Kita tak boleh nak panjang lah Sebab kita satu jam right, but, je kan InsyaAllah yeah. kalau kata Mungkin yang uh, Dalam fasa dibelenggu masalah ke hmm. Boleh cari Buku Cik Fazli Boleh, uh, boleh Nak dapatkan Allah. dekat mana tu Boleh pergi ke TikTok saya Fazli Aziz mm -hmm. uh, Di situ ada Memang saya banyak Buat perkongsian dekat situ Uh, dan juga tentang buku seminar semua ada saya memang ada saya uh -huh. dalam tulah. Alright. Uh -um. Boleh klik dekat link dekat bio kan selalunya. Betul. Uh. Ah nampak saya dah tahu dah. <laughs> Baik, terima kasih kepada semua yang mendengar. Uh, mungkin yang nak dengarkan kembali boleh dengarkan di uh, YouTube kita ada podcast Rakita.my Terus kekal di Rakita 1079